kita jalan dulu. Okay, rider, rider, abang rider. Berlaju. Kira ekspres lah. Ha? Ya, ekspres. Tak tahu apa ada di belakang eh. Kan boleh simpan. Kosong lah, maybe. Minuman kot. Maybe kan. Foreigners. Ada apa dalam? Belakang. Apa dia? Bukan, dalam kotak tu. Tak apa, kosong. Kosong ah? Tak hantar surat lagi ni. Nak ikut ni? Lari, sebab lari. Depan lah? Depan dia orang? Oh. Ada dua, ada tiga, empat. Satu, dua, tiga, empat. Depan tu kan? Eh?